Assalamualaikum guys. So hari ni kita sambung lagi untuk game Little Nightmare 2. Okey. Kita dah sampai ke bahagian tengah. Dia ada bahagian atas, bahagian bawah dan ni sekarang kita kat bahagian tengah. Tapi sebelum kita teruskan, kepada korang yang mana belum subscribe lagi, saya harap korang dapat tekan button subscribe dan juga button lonceng untuk aktifkan notification. Okey guys. Jom kita layan game ni. Sekarang kita pergi Usha dulu tempat ni, kat bahagian tengah ni. Kita tak tahu nak buat apa ni. Okey, ada laluan ni, ada laluan. Tu. Allahu Akbar. Awal-awal dah mati. Pasal tak nampak tu ada current tu. So kita kena pergi panjat dekat toilet bowl ni. Lepas tu kita lompat kat tempat kering ni. Macam tu lah. You tak kisah pun. Tak kisah pun kita ada kat sini. Tapi apa yang nak dibuat sekarang ni adalah kalau pergi ke sini, lompat ke sana boleh tak? Boleh kot. Ya. Nak silap geng. Try dulu kot. Try dulu tengok macam mana. Try dulu jap. Boleh. Apalah pula tak boleh ni. Okey, kita try. Ya. Ya, macam tu lah. Terus shot. Matilah dia hantu tu. Alamak. Dengan TV-TV sekali pecah. Macam nak buat ni. Macam mana nak. Tak boleh ni. Tapi kursi ni mungkin boleh diangkat ke kan. Boleh ditarik. Good idea. Boleh ditarik. Sebenarnya kita kena panjat lah. Gitu. So sekarang kan dah boleh buka pintu. Allah, ramai sana tengok TV. Bola apa? Macam tu. Kalau tengah ramai-ramai gitu, kita jangan kacau dia. Dia tak kacau kita, kita jangan kacau dia. Kalau saja nak cari pasar bolehlah. Ni sekarang ni apa nak dibuat ni? Ada ni lah. Trolley. Okay, trolley ni boleh bantu. Tarik trolley ni. Masuk dekat tempat air ni. Okay, go. Alamak, air. Yang itu. Okay, let's go lah. Boleh lah. Lari. Tolak. Ya, 1, 2, 3, go. Macam tu Terus cun-cun So maksudnya kita di sini. Cun. Okay, lepas tu
Okey, dah nampak dah jalan kat atas tu. Allah. Okey, situ. Lepas tu panjat sini. Nampak ada tombol. Tombol ni fungsi dia, dia matikan current. Lepas tu baru kita boleh bawa stroller ni. Stroller. Bukan stroller. Ini trolley. Okay, trolley. Stroller pula. Kuat sikit. Kita sebab nak. Ish. Awak berat sangat ni. Lepas. Macam tu lah. So sekarang ni kita nak bagi dia dekat tengah, si tengah, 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 tengah sikit, sikit. Gitu. Kita nak try lah. Tengok macam mana penghasilan dia. Silap. Silap angkah tu. Bahaya tu. Kita kena ikut papan ni. Nampak? Ni. Uish. Okay, papan ni. Huh. Cantik. Huh. Cantik betul. Timing yang betul lah ni. Okay, jadi sekarang ni kita kena hidupkan balik api tu, current tu, sebab sebabnya kita nak TV tu hidup. Kalau tak, macam mana eh? Tapi itulah, kena berhati-hatilah. Okey. Hidupkan dia. Jadi bila current dah hidup dekat tempat air tu sangat bahayalah. Kita boleh cuba panjat cantik. Kan bijak. Jangan lalu dekat tempat air tu, memanglah tak boleh current. So ni dia punya marking dekat tempat papan ni, dia punya marking. Cantik. Yes, cantik geng. Kan dapat masuk ke TV. Dah tempat lain dah. Panjat kot. Okay, matikan dulu. Panjat. Lepas tu sebelum luar. Hui. Walah ni. Ramai ya. Okey, lepas tu kita matikan. Lepas tu nak pergi mana? Euro. Okey. Tengok je lah kat situ. Tengok je. So kita boleh duduk kat sini. Dan nanti dia akan masuk dalam tu lah rasanya. Cepat sikit. Cepat sikit tu dah mula meronta-ronta dah tu. Alamak, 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 alamak. Lari. Laju. Astagfirullahalazim. Ada pocong. Alamak. Ada TV tu. Duduk dan diam kat situ. Jangan pergi mana-mana. Jangan diganggu TV tu. Ish, dia dah luar kawalan. Dia dah luar kawalan ni. Bahaya ni, geng. Cepat, geng, masuk TV. Hampir-hampir nyawa kita. Alah, tak tahulah jadi apa. Kawan dia, geng. Kawan dekat dalam TV tu.
Oh, dia nak tarik. Tak boleh. Dia tak kasi. Lari, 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 lari. Ambil kapak ni rasa anu pintu ni. Cepat sikit, cepat sikit. Benda tu laju tu. Allah. Sempat yang cukup dah. Eh, bahaya lah geng. Okeylah. Saya rasa saya cukup sampai sini saja. Saya nak teruskan seram ni. Rasa panjang cerita dia kalau saya teruskan. Okey. So, kepada korang yang mana belum subscribe lagi, saya harap korang dapat tekan button subscribe dan juga button lonceng untuk aktifkan notification. Okay guys, jumpa saya untuk next video. Assalamualaikum.